Bisa. Satu. Tu awak pintar kan ni yo. La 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 dio dio la. Halo, namaste, welcome. Selamat datang pada channel mero naya video ma. Ayo papa do sabai na sanche yaar ma thala. Ani ma bhaneko sanche aram chu. Haina? Ani ma ra bhai chha machine laeko. Kala mandir chok tira. Haina? Ani aile ma kala mandir ma chu. Ani bhai ma ta chok tira machine laeko chu. Bhai aaudai chha haina? Kapra phernu aaucha. School dress lagera aaya chha haina? School dress ma bhai le kala ni ta. Khate oi school dress lai dinchu bhanne bhai le kala ani. Taka ta le farkera gaisa haina? Oil sama aku sendiri tu. Nih kasih ramu tu aku sendiri malah, nih video pun nih. Nih malah cina ya, bayi leh, nih. Miru baby leh. Lain ya, deh. Game kelir tau mah, nih. Bayi leh bola kelir sah. Bayi, bola kelir go. Nih. Tish. Hendu, bayi hendu. Bola kelir tau. Kelir tau. Tiap hari bola kelir sah, nih. Mobile sah. Subscribe korang mili channel. Oh, gigi ada subscribe. Beri go. Thank you so much lah. Ani, ay, ani abang bayar macam enjoy lah asum. Kau ni game ada kau football keliru, keliru lagi go, keliru cari kata ani so. Bayar ke sekolah mah? Ani, kami cinta tanya enjoy lah asum, ayna. Ani, waktu ni ada dina subscriber pun beriin soalah, ayna. Mula sama lagi dah subscriber pun beriin soalah. Ani, Sunday blast, sabtu cinta ni ada. Ita mesti ko Sunday blast, orang ni kau mana sih? Sabtu cinta ni alsa, ayna. Ani Sunday blast cinta, kalau malah cinta ayna. Kasih mula beri bayar bawah sini, tali ayna. Nih, barang ni bawa saya. Tiba tu nih, yang tu kita biasa ni kah? Yang tu biasa, kah file ke biasa mana? Hmm? Sorat. Kita sorat. Eh, oh, ni ada file yang mana? Yang ini sorat tu tiada. Cuba lagi go. Oh, maju go, maju go, maju go sorat tu tiada. Ini ada kau boleh di mana tu? Bawa lah, sekarang, sekarang, sekarang masa. Entah file sabun apa file gara kita kawan bersama ni. मेरे चैनल लगा सब्सक्राइब आने वाला अन्य फुल वीडियो बात करने पर उनसे तमाम ले आए ना नाल का फ़ाका शेयर होने आने वीडियो लाए ना अन्य अब संदीप बोला या बाकी बोला उनसे बोला आते माले आओ दिन बंदे तो है तो कहाँ का था सर ना मैसेज कर मैसेज ब्लेन कर देने तेरे है ना अन्य अब जितने यो हमें यहाँ निश्चि� Jadi gawang itu bos tiwana kan pura kan? Yang aku bos tiwana pura cuci dari mana kan? Pura cuci dari musor, kan? Tuh halal bos tiwana, tapi terus yang pis bos tiwana, kan? Batu itu bual bos tiwana, kan? Bayar mana sah? Bawa lagi mana sah? Dari malah, kan? Bual keluar sih, malah kena mana? Malah nak kuting mana sah? Kan? Terus mana tista kena gawang gawat dengan tu, kan? Ulang mana bawa thasin dengan tu? Kita keluar dengan kita thasin, kan? Mila ada kena gawang kasih quality time raga sih dengan video mana? Tiap ni kaya sih, kan? ठीक है सही ना यार जाने को बोलता मानसिक कत्ती को सही नहीं होए ना यार नहीं होने बाल खेलते सही नहीं होने यार नहीं होने आऊंगे ना हल्का ब्लॉक पने उनसे खाना है ना अन्य वो डेली ब्लॉक था वाकई आलन कोशिश से कर चुका है ना अब भाई आलस मंद आली आलस है ना भाई मंद क्या कर रहे ना उन्हें पावर बैंक बोके � अन वीडियो अपलोड करी चाहिए तो वीडियो अब आज सब इस तब तार लान पाइना मोबाइल एकदम क्या टिकटॉक अपने आलम पर से वीडियो रू अने यूट्यूब अपने आलम पर से दूसरी दूसरी पर कर हरे टाइम इधर हैंड्स का यूट्यूब लेकर टिकटॉक लेकर मरा टाइम इधर हैंड्स अने मोबाइल एकदम मोबाइल बार मेरे चार आधार एमएस के बैटरी से है ना चार आधार एमएस के बैटरी मेरे एक पॉल्टा फुल गार्ड होने चार पॉल्टा फुल गार्ड नहीं चला तो पावर बैंक ले 20,000 बोल्ट को है ना 20,000 एमएस को बैटरी हो है ना तेरे को अंतिम बात आज एकदम ठीक साथ समाते नियम जितने का बोल लाइफ में लगे ना इसको लाइफ Kui agak dia, hamil ni bawa sen thamuk tengah hari na, hamil ni maksud, hamil jangan thamuk ni tiu hari na, terus aku tu blog kal doa ya semasa video na, ni apa tiu, ambo, tiu lah maksud malah itu ni orang berju, orang guys hari, bawa game tu hilang hari na, untuk hamil jangan game main pun nunca, hari na, hilang hari sebaiknya sekolah game hari na, bayar hari sa,
Kalau kayak hidden persen ini, na. Baik, ini mudah sah. Ini mudah sah. Nonton manis kau sendiri saja, na. Aun, aun ini kau ini. Ini na. Hei, kah? Ani baik saja, gua tak kau sah kau, na. Yang tu game. Game baru yang saya, na. Bawa baru sah game saya. Tak kasih manis soalnya sah. Fill di tamir saja, tak gas dia rasa ini je. Ini apa lo putus? Ini mana mau pernah? Mau pernah? Ini baik saja, manis saja, na. Lagi dah baik saja, na. Ini. Ini kalau game fill di asal ni je. Masa awal ni lah saja, na. Awal ni lah kerja ini awal ni. Ah, kiper lagi khatera. Tadi khatera kiper lagi saja, na. Tidak keep, tidak jadi pura keeping helder aja. Ani, ani lagi pura keeping helder aja, na. Ani lot keirun tiada ni sa. Pura lot keirus hamme arun tiada sa, na. Keli dah aja, na. Kesi na, ini sebelah gua ada ini o. Timur, timur kah pasal mana? Kun na, kun school. Tadi kah na, kun kelas timur mana? Kun tu building mah? Mah di pasal? Ani moon inch kati kati o. Moon sama sa. Orang. Ani yang cakap sama apa yang ni o? Yang bos ni kim helder ni, na. Kim helder ni. हाँ भाई जी एकदम लोग ऐसा है ना कि नहीं वो था चाहे ना माला अम्म भाई कुछ तो बवाल रहा है स्कूल से किधर सरकार ठीक है नहीं आह मैं कीपिंग बारे बताऊँ मैं तो क्वालिटी से खत्म आ रहा है सही वीडियो को क्वालिटी खत्म आ रहा है माला ब्लॉग नगर उन्हें सही ना अन्य खेले से ये तो बाजूल बोल दिया है ऐसा हाथ हिल दियो बस है ना गोल अम्मा लिख दिले लक कीपर खतरा कीपिंग खतरा ला आह मैं बोल रहा हूँ माइल रोहन था नहीं ट्रिक का लो पशु नहीं पशु था लाय मैं बोल रहा था यार आह मामू क्यों तेरे गैस है ना ना वाले मौन तो वाले कुछ नहीं मेरे सोए ना मैं कुछ तो है ना प्लेयर ने की सोया ना आई लव बीटर मैंने कुछ तो रूल्स आया ना प्लेयर ना की वांट मलाई ना हाँ सोए ना ना हम रोया मेरा सोल डीजे यो है ना सोल डीजे पूरा उल्ले जाओ हाँ हाँ यार सोए ना मुझे पूरे कीपर रख ग्राउंड में ठिकाना होता है धार एकदम रहेगा पानी छोड़ने हैं हाँ मतलब गोल वाला गोल गोल आ मैं मतलब बॉय ना गोल बॉय नहीं ना मंदा नहीं गुलवाया थे कैसा हाँ तो तू आवे फिल्टर खेलने को यो हो यो ही ना यो नहीं फिल्टर यो नहीं खेला फिल्टर नहीं खेलता यूट्यूब ऐड तो ऐड तो फॉलो करने से माने ला सब्सक्राइब करा ला तुम लोग वीडियो आवाज़ बोलो ब्लॉगर तीर्थ था ब्लॉगर तीर्थ था मुझे सबको वीडियो आवाज़ बोली हाँ ब्लॉगर तीर्थ मजे हो नहीं यार किंजा लगा ला अल्लाह करा कोड़ा अल्लाह करा ला ला दियो दियो ला ला खत्ता ला वीडियो आउट आ रहे सब पहले सब्सक्राइब आने हैं ना मैं वीडियो आउट जो हाँ ला बिल आगे दबाओ ना संदीप लाड संदीप संदीप लाड रावत चिंचो संदीप रावत लाई चिंदे ना राजकुमार लाई प्रीति लाई थाम प्रीति बलाई चिंचो सब ला भेटी सकता मैं सबको भिडियो छे मेरे चैनल में ठकुरी को अलिशा को अलिशा अलिशा क्या चिंस हो लाई सब्सक्राइब हाँ ल एक दुई तीन तीम चार जाना मोबाइल छ चार सब ल
Video masa boleh. Emang hot trala. Ani kita bawa lah pemandangan untuk santai. Emang ya rane. Lah, mana? Nanti yuk. Ini bayar lah video sama dia nu. Pas kalau video saja. Siapa yang senang video sama kamu? Nah, mama. Nanti mau yang mana gua sih, bay? Kalah. Beri apa dia? Ini kan gundai. Pas kalau mana? Mujo, video yang mau hati merubah ni. Mujo, ini saya di sini merah, na. Pas kalau mana? Share share anda video, mujo. Blogger tirta saya di, blogger tirta. Mujo, sendi perut tinjau. Sendi perut lay. Tinjau, apa kau? Sudah tahu. Sudah tahu pon nanti. Oh, mana bayu? Mana tahu tu? Oh, ini sini nanti, khatera bayu lembab, hantar ni. Na, na, mana? Na, kami jangan siapa. Iyo, mana lah? Enggak kalah. Video, video era, enjoy korang lah video era. Apa dah ni okay? Tera, tera, ah, tera jiwas. Budak budak gang sih bawa lah unjuk okay, bawa lah ina. Gang. Oh ni, esto esto, sana sana esto mana, kami tanya, kami esto tanya ramai lebaran ni. Kami ni semua apa? Kita pergi cakap ina, kita ke under boy cakap. Asalnya video agak sih ina. Anu, siapa itu? Amam, bistari bistari. Ini kerjaan lah guys, tuju. Video apa itu ini kau tuju. Rapor di sokoi na. Watching kau nuna beautiful. Thank you so much. Sedih saya sangat support di nuna. Ini Bayalan thank you so much jai na. Bayalan thank you so much. Ini Bayalan degam. Video awak nih, ada mon mon lak jai. Video awak nih muda awak jai nih malai. Ah, mon ni. Ah, tu dia dia just semua jangan kau tuju ni. Oh, mana? Wah, YouTube jai. Hah? YouTube jai leh ni woi na. Nomor kau ke free fire leh ni woi. Mama, mana rat beri? Cuti apa sih? Cuti woi, mana mana dah ni woi. Mana? Tista khatera. Yang ni kau jadi muka birah hati woi na. Khatera. Yang ni kau jadi muka birah hati terakhir sih ni. Lah bye. Kita lakukan tau. Kita woi. Lah. Hah? ब्लॉगर तीर्था, ब्लॉगर तीर्था, B L O G G E R T I R T H, ब्लॉगर तीर्था, ना तेरे को क्या नहीं करने, क्या चाहिए, अन्य बहुत रात पानी पड़ी सब है ना, अन्य बाहर लाने बैठी सागर में ले, बैठे रानी सागर गांव में ले ना, और क्या सब्सक्राइब आन आन बाहर लाने लिखे रहे ना, मेरे चैनल का नाम लिखे रहा, बाहर ले बिर्सी आल्दर रहे, अन्य तो कल लिखे देखो सो है ना, पांच सौ सब्सक्राइब बॉडी आला आता है ना Untuk bayar uye dasar mana? Thank you so much terima kasih punya, na. Maya, mungkin Maya dia support gara, na. Na, support support anda gara, video share anda gara, na. Untuk guys, thank you so much. Isteri Maya sah support di rahun malah, na. Ini oily dasar ikan banyak, isteri di rahun itu malah dia dino. One kita pun one ke, ciri gara anda bersa. Ini macam yang apa ni? One kita special. Ah, one kita special video macam mana? Tuh punya. Untuk hari ini pergi sah guys. Thank you so much. Support le, support anda nula. Ini mata malah kita next video yang bersila.